Kejayaan negara menganjurkan sukan berbasikal Tour de Langkawi LTDL bukti kemampuan Malaysia mengendalikan pertandingan ataupun kejohanan sukan bertaraf dunia. Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad berkata kejayaan sukan ini di luar jangkaan beliau yang secara tidak langsung menjadikan Malaysia sebagai destinasi pelancongan menari. Indeed, LTDL has surpassed my expectations in all aspects and have recorded many milestones throughout the years. Accepted as being at par with other cycling events in Europe, LTDL has attracted many top riders and world tour and pro continental teams throughout the years. Beliau berucap pada majlis perasmian sambutan Jubli Perak LTDL 2020, sukan berbasikal telah berjaya melahirkan atlet-atlet bertaraf dunia sekaligus menjadi inspirasi kepada golongan muda. Justeru Tun Dr. Mahathir Mohamad menyarankan semua penganjur mengambil pelbagai inisiatif untuk membangunkan aktiviti berbasikal sebagai sukan kegemaran generasi muda. Saingan LTDL edisi ke-25 dijadual berlangsung dari 7 hingga 14 Februari 2020 membabitkan 8 peringkat perlumbaan bermula di Kuching dan berakhir di Pulau Langkawi.